Hi, welcome back to my channel. Yes, live. Ah. So, hi, Assalamualaikum semua. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. And salam coronavirus, okay? Sebab sekarang ni memang dah tak tahu, aku dah tak tahu. Dah memang lockdown gila, tak boleh keluar rumah. And aku pun tak kerja, aku ambil cuti sebab aku tak nak jangkit dengan coronavirus. Kan? So, hari ni aku dah nak buat tutorial untuk buat video yang trending sekarang. Yang dia macam ada ayat-ayat, yang ada gambar korang bergerak jadi 3D. So, disebabkan aku ada buat vote dekat IG aku, kat sini. Vote ni memang dah lebih lah. Ramai yang nak daripada tak nak. So, aku buat video ni sekarang, okay? Macam yang korang minta, yang korang request. Sebelum korang sambung tengok video ni, aku nak korang tekan button subscribe belah kanan tu supaya channel ini semakin berkembang dan buat aku happy, keluarga aku happy, kucing aku pun happy. Sekian, terima kasih. So, dekat sini kalau korang nak buat macam gambar 3D tu, korang kena guna 3 benda ni. Satu PIXALOOP, satu INSHOT and satu FUNIMATE lah. So, FUNIMATE ni kalau korang nak tak lagu, ikut korang. PIXALOOP, tekanlah gambar sebab aku dah ready. Kalau yang tak ready lagi, korang boleh pilih dekat new project warna orange tu. So kita tunggu loading. Then dah ada, korang pilih lah ke mana, kiri ke kanan ke, korang adjust sendiri. Satu je aku nak pesan kat korang, tolong jangan guna efek yang ada nama Pro, okay? Sorry, okay. Sebab dia kalau ada Pro, kita kena bayar. So kita jangan guna yang ada Pro, tanda Pro lah. Lepas tu kat sini korang boleh pilih dia punya tu semua. Yang ni pergerakan gambar korang biar lagi gempak. Okay, so dia akan bergerak macam ni. Lepas tu korang adjust je 30 saat then save, okay? So sekarang ni exporting project. Tunggu sahaja. Aku harap korang faham, okay, dengan apa, walaupun aku cakap aku macam terlepas benda. Sebab aku record dulu baru aku buat suara ni. So alang tunggu, okay, tunggu. Okay, finally video ni hampir dah siap. Then dia dah save kat galeri. Kita masuklah pula dekat app INSHOT, okay? Kita tekan masuk dalam INSHOT. Tekan video, tekan new. And dekat paling atas ujung kiri tu yang baru, okay? Kita tekan je situ. Aduh, asal tak boleh tekan pula ni. Aduh. Okay. So, tekan tanda right warna hijau. So, ni video dia. Memang lawa kan, guys. Dia macam simple lah. Dia macam tak ada macam over sangat. So, korang tekan je teks tu. Dan korang boleh tulis, type. Korang buatlah ayat sendiri. Ikut kreativiti korang. Buat-buat je ayat apa-apa. By the way, ayat ni aku hentam je sebab aku hanya nak buat tutorial. Okay. So, dekat sini kita percepatkan.
Okay, lepas dah tu korang just tekan je tu, lepas tu sampai video end. So perkataan ni sampai end video lah. Okay, then korang tag lah nama korang, IG korang ke, kalau korang rasa nak post kat IG ke, kat mana ke, tak kisahlah. So ni depends lah korang nak kecilkan ke, besarkan ke, ataupun letak kiri atau ke kanan. Dia ikut keselesaan korang. Tengoklah mana lawan. Aku letak je kat kanan. Then kita save, okay. Kita just customize je, tak pilih apa-apa. So save. Kita kena tunggu, okay. Tunggu dalam masa berapa saat. So okay, finally dah siap, dah simpan kat album. Kita masuklah pula dekat FUNIMATE. Okay, FUNIMATE. Tekan plus, edit a video. Kita tekan yang tu. Lepas tu ambil lah yang tadi yang kita edit tu. Dan kita ambil saya square kot, aku tak tahu. So first of all, kita masukkan lagu dulu ya guys. Okay, kita masukkan lagu dulu. Aku ambil lagu berdasarkan video lah. Okay, korang boleh ambil lagu berdasarkan video. So sorry kat sini lagu dia tak ada. So last kali nanti korang dengar lah lagu dia macam mana. Aku akan tunjukkan hasil dia di penghujung rancangan. So korang just stay tune. Jangan nak skip. Jangan nak gatal sangat nak skip, okay. So after dah pilih lagu, so aku akan tambah lagi video yang sama. Okay, sebab aku nak buat efek kan. So dia kena video sama untuk hasilkan efek tu lah. Macam korang buat gambar boomerang ke apa kan. Sebab video ni panjang, so aku akan pendekkan. Okay, aku ikut masa lagu tu. Masa lagu tu adalah 15 saat. So aku akan tarik lagi sampai betul-betul ikut dia punya rentak tu lah. Okay, so tarik lagi. Tarik sikit sebab aku nak adjust betul-betul ikut rentak dia. Okay, penat aku cakap. Then kita bolehlah bagi ni, betul tak? Sebab dia ada 2 video kan, video yang sama. So dia boleh ada efek. So hasil dia akan jadi macam ni tau. Korang boleh pilih efek mana yang korang suka, yang mana sesuai dengan korang, ikut kreativiti anda sendirilah. Okay, so ni dah ada. Dah ada apa tu, efek. So aku kat sini nak cari. So dekat sini aku tambah lagi video yang sama untuk kali ketiga, untuk buat lebih banyak efek lah, efek kan. Lepas tu aku adjust balik, bagi pendek, ikutlah dia punya timer tu sampai 15 saat. Sebab lagu dia sampai 15 saat sahaja. So aku ikut sampai lah betul-betul 15 saat. Korang faham kan apa yang aku maksudkan dalam video ni? Aku harap korang memang betul-betul faham lah. Okay, sebab dia kalau satu video dia takkan dapat buat efek macam ni. Dan aku akan buat efek yang berlainan. Okay, biar nampak macam yelah, nampak macam best lah kalau tengok. Dia macam ikut dia punya irama muzik semua kan. So aku pilih yang sesuai dengan video ni. So dia bila main dia macam ni cantik kan, betul tak? Lepas tu okay, aduh aku terusik pula dah. Okay, so kita pergi efek. Okay, kat sini banyak efek, tapi korang satu je, jangan tekan pro juga, sama dengan PIXALOOP. Kalau tekan pro, korang dia akan suruh bayar. So aku ambil apa adanya. So aku tekan lama-lama, okay. Then aku tukar lain-lain efek lah, biar nampak menarik sikit. Macam ni. So
suka hati lah. Kalau korang nak satu efek pun boleh, dua efek pun boleh. Tapi aku nak sebenarnya nampak lebih kreatif dan gempak, so aku gabungkan ke semuanya lah. Okay. Okay, dah siap. So kita boleh replay lagi. Kita tengok hasil dia macam mana. Okay, ni tak ada lagu tau. So dia jadi macam ni kan. So nampak best gila kalau tengok, sebab dia ikut music tu. Okay, then korang terus je tekan yang ada anak panah kat atas di hujung kanan tu. So dia akan jadi macam ni, publish now. So tunggu rendering video dulu. Okay, ambab ni korang kena bersabar bersabar tu supaya beriman. Okay, after that, okay, jap terlupa. Korang jangan lupa tekan save to gallery. Okay, yang tadi tu dia cuma simpan dekat dalam FUNIMATE je. Korang kena tekan save to FUNIMATE pula, save to gallery, baru dia akan masuk dalam galeri korang. Okay, okay, dah siap. Save to gallery. So that's all for today, and aku harap korang suka dengan tutorial ni. Sorry sebab aku agak pening sikit time edit tu, aku tak tahu. So korang dah tahu kan. So korang kena guna 3 benda lah, iaitu INSHOT, PIXALOOP dengan FUNIMATE. FUNIMATE ni kalau korang yang rajin lah. Okay, okay, that's all. Thank you for today. Don't forget to subscribe, like, comment, okay, and don't forget to hit the bell for the notification. Okay, belit-belit aku cakap bahasa Inggeris ni ya. Okay, so aku harap korang dapat gunakan tutorial ni dengan baik. And jangan lupa follow IG aku kat sebelah ni. Okay, dua-dua IG aku ni. So jangan lupa follow. Okay, and komen je kat bawah ni apa lagi tutorial yang korang nak. InsyaAllah aku akan buat kalau aku boleh. Okay, bye. Nak pergi mana tu? Jangan lupa tekan button yang ada muka aku tu and subscribe, okay?